Hello, Assalamualaikum. So, hari ni saya nak buat satu pizza. Pizza meletup. Memang meletup punya kalau korang rasa. Terbaik. Okay? Kita tengok. Okay, inilah pizza meletupnya. Tengok satu korang makan. So, tadi tak sempat nak ni, baru teringat nak review. So, ini pizza meletup. Campur daging dan ayam. Tengok, meriah kan? Meriah kan? Homemade lah, homemade lah. Terbaiknya. Okay. Yang ini pula, pizza seafood lah. Seafood. Kena request. Letak hati jerung ke, apa ke. Ni nampak ni, meriah. Sedap ni, sedap. Memang meletup lah kalau kau kena. Kalau korang makan, confirm meletupnya. Okay. Meletup di dalam perut, meletup di dalam mulut. Okay, tadi korang dah tengok. Dah tengok satu pizza campur ayam dan daging, satu lagi seafood. Okay, so kita try makan pula. Memang sedap. Seafood. Lembut. Roti dia lembut. Cukup rasa. Kalau kita beli Pizza Hut, keras kan? Untuk tepi-tepi kita tak makan. So ini memang sedap. Baik. Okay. Tadi pizza seafood yang aku try tadi. So aku nak makan lagi sekeping lagi. Pizza campur ni. Memang baik. Kau makan 3 keping, 3 potong, dah kenyang dah. Lembut pun lembut. Homemade lah. Nanti aku akan bagi detail dia. Nanti aku akan bagi detail dia. So jangan lupa subscribe my channel. Pelbagai lagi benda yang aku nak share dengan korang. Okay. Baik. Assalamualaikum.